Allah, bau beranuk. Bau beranuk. Allah, sedap molek. Kalau boleh hisap pek dia oleh. Kembung molek. Beranuk, bebek swasta ke kerajaan. Dua ekor anuk. Kembang, bebek. Haa, itu dia. Cikgu buat kelas mu masuk kelas ke tak? Tengok. Awak tak tahu orang cakap. Ni. Mino. Nak tanya. Anak mu ni kerek dok masuk kelas ni. Kuat main geng. Kata tak ada data. Ni. Mino hai. Nasihat ke anakmu. Cikgu tak ikat nasihat tu. Royak kata, cikgu, telefon saya tidak ada data nak ikut Google Classroom, Google Meet, Google segala, Google Maknika Google lah. Hei, kecing jambel. Jangan kecing kok sih. Ah. Mino hai. Acu royak gak kau kiyah tu. Kucing biar jauh aku sikit ni. Nak sabuk depan mata gue. Oh, tengah makhluk kucing. Acu nasihat. Mino. Kalau orang kecek lagu tu. Ni. Mu kuat main geng tak? Mu kata tak ada data nak ikut kelas. Mu main geng ada data pula. Budak ni kalau kecek dengan dia lagu tu. Dia tak tahu je. Alah. Baik hiduplah pada mati main dengan budak-budak ni. Habis dah lepas-lepas dok pakar budak ni. Selepas-lepas dok pakar tak ambil tak jejak tak ambil. Main. Aku gagal budak main ni. Tu dia. Minta maaf. Muhammad Nan Syauki lagu kereta api sekali. Lama sekali. Aku berjalan dengan kereta api. Gerobok panjang naik di tupak. Nak pergi Kuala Lumpur duduk cukup sedap. Selesanya tidur. Jugi-jagi-jugi-jagi-ju. Kereta berjalan. Jugi-jagi-jugi-jagi-ju. Sedap tuan puan. Jugi-jagi-jugi-jagi-ju. Kereta selisih. Jugi-jagi-jugi-jagi-ju. Makan sebab boleh. Duduk Kuala Lumpur. Tak boleh nak pergi. Jalan banyak. Baca tak reti. Habis gamuk. Jalan kaki. Sebetang esok. Pecah jari. Awak rasa segar. Berjalan pulak. Pecah pajar jenerok angin duk salok. Lama sekali. Aku berjalan dengan kereta api. Gerobok panjang naik di tupak. Nak pergi Kuala Lumpur duduk cukup sedap. Selesanya tidur. Jugi-jagi-jugi-jagi-ju. Kereta berjalan. Ya, rakan-rakan sahabat Kemamai Kalor. Terima kasih banyak Zainuddin Ibrahim Mana Topuk Zana Suraya. Bang. Lama sekali aku berjalan dengan kereta api. Gerobok panjang naik di tupak. Nak pergi Kuala Lumpur duduk cukup sedap. Selesanya tidur. Jugi-jagi-jugi-jagi-ju. Kereta berjalan. Jugi-jagi-jugi-jagi-ju. Sedap tuan puan. Jugi-jagi-jugi-jagi-ju. Kereta selisih. Jugi-jagi-jugi-jagi-ju. Makan sebab boleh. Thank you so much, Frank. Beres itulah.